Okay. So, itu equation yang penting lah, dq over dt. Okay, and then after that, kita rearrange the equation atas tadi. So, kita akan dapat study kita punya value k lah, iaitu kita punya thermal conductivity punya value. And then after that, okay, thermal conductivity ataupun value k kita will be dependent on our types of material. Okay, so different types of material will have a different value of k lah basically. Okay, so basically semalam saya cakap juga, if the value of k is tinggi, okay, maksudnya dia adalah good conductor. Okay, sebab apa? Sebab dia ada good thermal conductivity. So, maksudnya dia adalah good thermal conductor lah. Good conductor lah for heat. And then if k value awak kecil, maksudnya you have a poor conductor material. Okay, itu yang you kena faham lah daripada value k. Right, and then after that, there are three factors that can affect you punya rate of heat flow. Okay, so the first one, kita rate of heat flow ni dq over dt. Okay, so maksudnya you boleh study dia punya factors that can influence you punya rate of heat flow daripada equation Ka dt over dx yang kita dah belajar kat atas tadi. Okay, so maksudnya there are three factors, satu, dua, tiga, that can influence your rate of heat flow. Okay, so itu benda simple je. Okay, and then after that, kita semalam kita tak sempat masuk kat sini. Okay, so for today we going to look at a graph of temperature against distance. Okay, iaitu T versus X. Distance ni adalah X. Okay, for heat conduction through insulated and non-insulated rod. Okay, so maksudnya sekarang ni kita nak belajar berkenaan dengan temperature gradient. Temperature gradient awak kena ingat dia adalah simbol dt over dx. Okay, ataupun yang macam ni lah, dt over x. Okay, apa itu t? T adalah temperature. Dx adalah awak punya kepanjangan conductor ataupun distance. Okay, x ni adalah bermaksud you punya length of your conductor. Okay, ataupun distance. So maksudnya distance apa? Distance that is travelled by the heat lah. Okay, contoh heat bergerak ke kiri dan kanan sejauh berapa distance dia. Itulah you punya x basically. Okay, so dt over x is defined as the temperature difference per unit length. So ni you boleh fahamlah kan daripada dia punya equation. And then the unit for temperature gradient, it's equal to Kelvin per meter or degree Celsius per meter. So you can extract the SI unit, okay, daripada dia punya equation lah. Okay, dt over x. Okay, T adalah temperature, so it could be in Celsius ataupun Kelvin. Okay, bahagi dengan distance. So distance adalah M. So jadilah dia degree Celsius per meter. Okay, so kalau you nak guna Kelvin pun boleh. Sebab apa? Sebab temperature SI unit dia Kelvin, bukan Celsius. Tapi my suggestion, rasanya kalau dia tak cakap dia nak minta dalam Kelvin, you just use Celsius saja. Okay. Alright, so dt over dx ni awak jumpa dekat mana? Awak jumpa dekat awak punya equation of rate of heat flow tadi. Okay, sebab kalau ingat balik, equation dq over dt ada terms dt over dx. Okay, iaitu negatif ka dt over dx. So basically subtopik 12.1c ni kita nak belajar yang bahagian ini sahaja dulu. Okay, yang depan-depan tadi k kita dah settle. Cross sectional area tak ada masalah. Okay, dq over dt kita dah settle. So sekarang kita nak fokus yang inilah. Okay, dt over dx tu apa. Okay, so contoh dia, okay, dalam untuk kita study dt over dx iaitu temperature gradient, okay, kita akan divide our cases into three situation. Three different situation. The first situation is you have a material that is insulated. Maksudnya you ada satu material yang boleh mengalirkan haba. Okay, dan material tersebut insulated. Maksudnya you insulated apa eh? You tebat eh? Penebat. You menebatkan material tersebut dengan satu bahan supaya ia dapat menghalang haba daripada terbebas ke udara dengan mudah lah. Basically, that is the function of insulator. Maksudnya it want to prevent your heat flow daripada easily to escape to the environment. So, maksudnya kalau ada insulator ni, maksudnya awak punya material tu mampu untuk mengalirkan haba dengan baik lah. Sebab apa? Sebab haba tersebut tidak mudah untuk terbebas ke udara. That is the function of insulator, to prevent the heat from escape to the environment. Okay, so contoh situation dia sekarang ni, you ada dua objek, iaitu objek X dan juga objek Y. So you imagine dia macam satu objek yang bentuk macam ni lah. Okay, so contoh dia ada objek X dan objek Y. Dan dia cakap kat situ temperature untuk objek 1
okay, iaitu dekat objek X lah. Okay, T1 ni dekat objek X is greater than temperature dekat objek Y, iaitu temperature 2. So maksudnya contoh dari segi temperature mungkin dekat sini 30, okay, dekat sini mungkin 10 degree. Okay, so semalam kita dah belajar heat akan flow daripada mana ke mana? Hot region to cold region. Yes, good. Okay, so hot region to cold region. So meaning that this is the direction of your heat flow lah. Maksudnya ke sini. Okay, so kalau tengok dalam gambar rajah ni, yang line warna merah tu, maksudnya dia bergerak daripada X keluar ke Y. Okay, it's going to move daripada temperature yang tinggi ke temperature yang rendah. So that is the direction of heat flow. And then dekat dekat connector di antara X dengan Y tu, okay, our imagine dia satu tube lah yang ini. Kita panggil dia connector lah kononnya. Okay, satu tube yang connectkan X dengan Y tu, dekat situlah material yang kita nak kaji sekarang ni. Okay, so material tersebut, connector tersebut, okay, mungkin connector awak tu stainless steel ke aluminium ke whatever lah material. Okay, kita salutkan dia lagi dengan insulator. Okay, maksudnya mungkin awak nak cover material awak tadi tu dengan apa, contoh kayu ke ataupun plastik ke ataupun apa-apalah yang awak nak bandutkan dia. Okay, supaya awak nak halang heat daripada mudah terbebas daripada material tersebut. Okay, so apa yang berlaku? Consider a long or uniform conductor, okay, point A, which is thermally insulated as shown in figure above. Since the rod is insulated, okay, since the rod is insulated, there will be no heat flow to the surrounding along the bar. So kalau tengok direction of heat flow yang warna merah tu pun, dia tak terbebas ke kiri dan kanan. Maksudnya dia straight daripada X terus pergi ke Y. Okay, dia tak tend untuk terbebas ke udara. Okay, so itu maksudnya there is no heat flow ke surrounding awak lah. Okay, so at a steady state condition, okay, so biasanya bila kita punya material ni insulated, okay, kita akan capai situation yang satu kita panggil dia sebagai steady state condition. Macam mana kita nak tahu dia steady state condition ke tak? Okay, kita boleh tengok direction of heat flow tu yang warna merah tu, straight line. Okay, so maksudnya heat to flow dalam keadaan yang steady saja. Okay, so itu antara gambaran steady state lah. Ataupun biasanya kalau ada perkataan insulated, biasanya kita akan assume situation yang ada insulated punya material adalah steady state condition. Okay, so bila steady state condition berlaku, okay, you punya rate of heat flow akan constant. Apa yang dimaksudkan kat sini? Value dq over dt awak. Okay, dq over dt yang equation k negative ka dt over dx tu, okay, value tu akan jadi value yang constant. Okay, so maksudnya value dia constant, maksudnya contoh dekat bahagian ini dq over dx awak 5. So maksudnya dekat sini pun dt over dx awak adalah 5. Itu yang dimaksudkan dengan value yang constant lah. The dt over dx tu akan constant je value dia throughout the material. Okay, in this condition, the temperature gradient will also constant. Okay, maksudnya bila dq over dt awak constant, awak punya temperature gradient iaitu dt over dx akan jadi constant. Sebab apa? Sebab when you recall back to the equation of rate of heat flow kan, yang dq over dx, yang ni, equation yang ini tadi. Sorry, dq over dt, negative ka dt over dx. Okay, when you assume that kita punya material tidak berubah, okay, material of the our connector tu tak berubah, kita guna aluminium dia sepanjang tu, and then dia punya cross sectional area pun sama je kan, maksudnya dia tak jadi kecil, dia tak besar at certain part. So bila dua-dua value ni constant, okay, and then dq over dt awak pun constant, awak rasa apa akan jadi dekat dt over dx awak? Akan constant juga ke atau akan berubah rasanya? Constant. Yes, constant. Sebab apa? Sebab tiga faktor yang kat depan ni constant. So maksudnya dt over dx awak pun constant lah. So sebab tu bila C awak, iaitu dq over dt awak, value dia constant at a steady state condition, meaning that at the same time you punya dt over dx, iaitu value yang ini pun akan jadi automatically constant as long as you tak ubah material dia. Maksudnya value k you tak berubah dan you tak ubah size of your connector tu. Mungkin size of connector you tiba-tiba besar kat sini. Tak ada. Okay, so kalau tak ada perubahan dari segi dua benda ni, maksudnya awak punya dt over dx pun akan jadi value yang constant lah. Okay, tapi kalau tiba-tiba separuh bahagian awak guna aluminium, separuh connector awak guna stainless steel, so of course there is a change in term of k value kan. So bila ada change in terms of k value, awak punya value dq dengan dt tu dia akan berubah lah. Okay, alright, so lepas tu, value dt saja yang berubah. Okay, dq still constant.
Okay, so lepas tu the rate of heat flow through a rod can be written as, so ni equation tadi lah, dq over dt is equal to negative ka dt over dx. So dt ni the change of t lah, okay. And dx tu adalah, saya cakap tadi, sama ada distance ataupun the length of your conductor. Okay, so untuk graf, biasanya dia akan minta awak sketch graf tau. Contoh dia bagi awak satu situation. This situation awak punya material tu insulated. Okay, so bila nampak perkataan material awak insulated, graf T against X awak, iaitu graf temperature against X awak adalah dia punya pattern macam ni, straight line macam ni. Maksudnya dia decreasing in a straight line macam ni. Okay, so as the length increase, okay, awak punya temperature pun akan decrease lah. Kalau awak tengok kan, kita punya contoh length dekat depan ni, temperature awak kat sini. Okay, tapi length awak bila increase, so temperature awak dah drop kat sini. So you boleh kaji. Okay, so maksudnya kalau dia minta awak sketch graph T against X untuk insulated, so this is the pattern of graph that you need to sketch lah. Straight line macam tu. Okay, kenapa straight line? Sebab there is no heat flow. Sepanjang awak punya connector tu tak ada heat yang terbebas ke udara. So maksudnya dia consistent je dia punya rate of dt over dx tu. Okay, so apa terjadi kalau you tak insulate you punya connector tu? Ha, ini yang akan terjadi. Okay, so contoh tadi kita ada x dengan y, object y, and then it connected by a connector yang kat tengah ni. So awak tengok heat tu yang warna merah tu, as soon as dia, x tu, as soon as you punya heat tu keluar daripada objek X tu, okay, dia akan mudah untuk terbebas ke udara heat dia. Sebab apa? Sebab awak tak insulated. Awak tak insulate dia punya conductor tadi. So dia sangat mudah untuk terbebas ke udara. So makin lama, makin sikitlah heat yang akan sampai dekat Y ni. Okay, so bila ini terjadi, graf awak akan jadi macam ni. Okay, awak tengok dia punya graf tu, dia akan jadi curve macam ni. Curve ke bawah. Tadi straight line, sekarang curve. Dan curve tersebut mestilah, curve dia bukan curve yang macam cantik macam ni. Tak, dia macam mula-mula you ada very steep gradient. Okay, gradient awak curam kat sini. And then towards the end, you ada gradient yang flat. Okay, ya, you kena ingat kenapa kena macam ni. Okay, sebab apa? Sebab point A, dia kata kat sini, for non-insulated conductor, heat can escape from the sides of it. So maksudnya heat can easily escape. Bila dia masuk je dekat connector awak tu, it can easily escape to the surrounding lah. Okay, sebab awak tak insulate dia. So therefore, the rate of heat flow will decrease as the distance increase. Okay, sebab apa? Sebab dekat bahagian ni kalau tengok, heat flow sangat pantas keluar. Okay, maksudnya heat tu sangat pantas untuk dia keluar daripada connector. So dekat bahagian ni, sedikit saja heat yang dah tinggal. Okay, contoh daripada segi line tu pun awak nampak kan, heat yang tinggal untuk sampai ke Y tu pun dah tinggal satu line je. Okay, so maksudnya awak punya rate of heat flow will decrease as the distance of your connector tu increase. So maksudnya sebab apa? Sebab heat dah banyak terbebas kat sini. So yang sampai dekat sini hanyalah sikit je heat dia. Okay, so the temperature gradient also decrease as the distance increase. Okay, so maksudnya value temperature gradient awak, iaitu value gradient awak akan decrease. Maksudnya semakin kecil bila awak punya distance ataupun awak punya length of your conductor X tadi tu increase. Okay, so macam mana kita nak study point C ni? So kalau tengok dari segi gradient, kita dah belajar kan practical, kan, dalam chapter motion tak silap saya, yang saya tunjuk kalau value yang kita ada kecerunan yang tinggi dengan kecerunan yang flat. Okay, dari segi value gradient, you rasa gradient yang mana yang ada value yang tinggi? Yang curam ke yang flat? Siapa ingat lagi? Curam. Yes, curam akan ada value gradient yang tinggi, M. Okay, yang flat, okay, akan ada value gradient yang rendah. Okay, so kalau you tengok you punya graf ni, at this point, you punya MU ataupun gradient awak curam kan yang kat sini ni. Yang ni. Okay. Towards the end of the point dekat bahagian sini ni, okay, awak tengok you punya gradient ni, gradient ni macam flat sikit. Okay, so maksudnya value gradient awak akan jadi lebih rendah as you moving lagi jauh daripada starting point awak. Maksudnya semakin panjang conductor awak tu, semakin kuranglah value gradient awak. So itu yang dimasukkan kat sini. Okay, so maksudnya masa lukis nanti awak kena pastikan at the first part, you punya gradient tu besar. Maksudnya value gradient gradient awak tu you lukis mungkin curam sikit berbanding dekat ending point dia. Okay, so this is a very important graph lah. Kalau contoh awak buat curve, tapi curve awak tu sama je, maksudnya tak ada perubahan dari segi gradient. Okay, so maksudnya salah jugalah. Okay, so you need to make sure at the first part, gradient awak akan jadi lebih tinggi, curam sikit berbanding dengan ending part dia. Okay, sebab apa? Sebab dekat sini
There is a lot of heat flow bahagian ni. Okay, so maksudnya bila banyak heat keluar, dari segi temperature, perubahan temperature tu akan lagi banyak lah. Okay, maksudnya contoh kat sini tadi 30 kan. Okay, bila banyak sangat heat dah keluar, mungkin tiba-tiba dekat point ni dah drop terus jadi 5. So macam tu. Sebab terlalu banyak heat keluar kat sini. Okay, so by this time dekat sini mungkin 2. Sebab apa? Sebab daripada sini ke sini tinggal sikit je heat yang tinggal tu. So maksudnya banyak heat sangat terkeluar dekat bahagian permulaan dia ni. Okay. So bila sangat banyak heat keluar kat situ, dari segi the change of T iaitu DT. Okay. So kalau tolakkan pun final temperature kat sini. Contoh T final kita dekat sini lah. Sekejap eh. Okay. Contoh T final kita kat bahagian sini. Saya ambil T initial kat sini. Okay. So DT of the change of T kita kira biasa T final minus T initial kan. Okay. So kalau kita nak study kat bahagian hadapan tu maksudnya 5 minus 30. So punya temperature, perubahan temperature tu adalah 20 degree Celsius. Okay. Berbanding kalau kita study bahagian ini dengan ini. Okay. Contoh dekat sini 5 kan. So maksudnya kat sini saya ambil dia sebagai T initial saya. Kat sini T final saya. So saya nak kira DT saya bahagian belakang tu. Okay. So maksudnya DT is equal to T final minus T initial. So mungkin dekat situ 2 minus 3, 5. So jadi dah 3 sahaja. So nampak tak? Semakin banyak heat yang keluar, okay, semakin tinggilah value DT awak. So bila value DT ni tinggi, maksudnya awak punya kecerunan pun akan tinggilah. Okay? Perubahan awak akan drastik sangat dari segi temperature dekat situ. Okay. Boleh tak setakat tu? Okay ke? Okay, cikgu. Okay. So itu untuk case insulated dengan lagi satu non-insulated. Last kali, kalau awak ada combination rod, okay. Combination rod ni pun dia boleh tanya jugalah. Okay. So contoh, you ada connector juga yang sama. Objek X dan objek Y juga. And then you ada dekat connector tu, you gunakan dua different material. The first material is C, the second material is D. Okay. So, apa yang akan terjadi, okay, untuk you lukis graph, benda paling penting sekali you kena study berkenaan dengan dia punya value of K. Okay, value of K yang ni. Okay, so sekarang ni dia dah bagi kat situ, KC awak, value dia lebih besar daripada KD awak. Okay, KC maksudnya high thermal conductivity lah basically. Okay, so maksudnya KC dia ada tinggi value of K. So saya cakap kalau tinggi value of K dia apa? Good conductor ke poor? Good conductor. Okay, good conductor. Okay, so kalau K value dia rendah, okay, dia akan ada poor conductor. Okay. So maksudnya KC tinggi kan, KD rendah. Okay, itu yang dia bagi kat sini lah. Okay, dia bagi contoh kat sini. So when the steady state has been achieved, okay, the rate of heat flow through the both material will be the same. Okay, so maksudnya bila kita capai keadaan steady state, okay, dQ over dT dekat material C akan sama dengan dQ over dT dekat bahagian D. Okay, so macam mana kita nak tahu steady state ke tak, biasanya ada insulator. Okay, kalau awak nampak ada insulator maksudnya steady state is achieved. Okay, because there is no heat flow ataupun there is no heat escape to the surrounding. Okay, so sebab tu kita call this sebagai steady state condition lah. So bila awak nampak ada insulator, automatically awak kena tahu dQ over dT iaitu rate of heat flow dekat objek C ataupun material C akan sama dengan rate of heat flow dekat material D. Okay, from the equation of thermal conductivity, K is directly proportional with 1 over dT over dx. Okay, so kalau tengok tadi equation K, okay, bila kita rearrange daripada dQ over dT is equal to negative KA dT over dx. So ni equation dQ over dT. So bila kita rearrange dan kita cari K saja, dia akan dapat dQ over dT negatif kat depan over A dT over dx. So this is the equation for K. Okay. So bila awak assume dQ over dT ni constant, area pun constant, maksudnya tak ada perubahan. So maksudnya relationship K dengan dT over dx dia akan jadi macam ni. Kalau tengok betul lah kan. K is equal to negative 1 over dT over dx lah sepatutnya. Okay, so dia akan jadi equation macam ni. Negative tu kita ignorekan. Okay, negative tu just want to show the direction of heat flow. Okay, so relationship di antara K dengan dT over dx iaitu you punya temperature gradient adalah macam ni lah. Macam inversely proportional. Okay, so bila dia inversely proportional, when your value of K is increased, okay, you punya value of dT over dx akan jadi kecil. So you tengok kat sini eh. KC lebih besar daripada KD. Okay, tapi dari segi dT over dx,
dt over dx untuk c akan jadi kecil berbanding dengan dt over dx. Sebab apa? Okay. Sebab, okay, contoh saya bagi hari tu, contoh kat sini kita ada kc punya objek, kat sini kita ada d punya objek. Okay. Tadi kita tahu kc tu objek dia good conductor lah, tinggi value dia. Okay. So masa hari tu saya ada bagi contoh di antara material dengan material. Okay, dalam-dalam tu. Kita ada contoh dalam dalam material kita ada molekul kan. Okay, so contoh kita panaskan at one side kat sini. Kita letak api kat situ. And then kat sini pun kita letak api. Hari tu saya lukis. And then contoh kat sini dia dah panaskan. Jadi dia dapat 30 degree Celsius. And then kawan dia ni pass sebab dia good conductivity kan. So maksudnya dia boleh passkan heat energy almost 100% lah. Contoh 9.8. Okay, lepas tu dia passkan heat dekat sini. Kawan dia dapat 29.5. Kawan dia dekat sini pula dapat 29.3 degree Celsius dari segi heat lah. Okay. Tapi kalau KD, okay, contoh dekat sini dia dapat 30 degree Celsius, okay, dia pass dekat kawan dia, mungkin kawan dia dapat hanya 25 degree Celsius. Okay. Lepas tu kawan dekat sini mungkin hanya dapat 20 degree Celsius. So kawan dekat sini mungkin hanya dapat 15 degree Celsius. Okay. So kalau awak tengok dari segi temperature difference, okay, iaitu DT. Okay. So mungkin kita boleh study daripada material ke material lah. Contoh kat sini, molekul ke molekul. Contoh, final 29 minus 8, okay, minus dengan 30. Okay, so mungkin kita punya temperature difference kita 0.2 saja. Okay, berbanding dengan DT dekat sini. Contoh 25 minus dengan 30. Okay, kita nak study between two molecule saja. Okay, difference dia dah jadi 5 degree Celsius. Okay, so dari segi perubahan suhu, okay, kalau awak nampak kat sini, bila value K awak tinggi, okay, perubahan suhu awak akan jadi rendah. Okay, nampak tak value dia, perubahan suhu dia iaitu DT dia 0.2 je untuk K yang tinggi. Okay, tapi kalau untuk K dia rendah, iaitu dia poor conductivity, okay, perubahan suhu dia kalau nampak 5 degree Celsius. So dia lebih tinggi daripada 0.2 tadi. Okay, so nampak tak dia punya relationship tu inversely. Okay, maksudnya satu naik, satu lagi akan menurun. Okay, that is what is mean by point B ni lah. Okay, iaitu relationship yang ni. So you relatekan dengan this behavior. Okay, so contoh kalau dia good conductor, dia punya DT akan jadi kurang, iaitu temperature difference dia. Okay, sebab apa? Sebab dia mampu untuk salurkan value heat yang lebih kurang sama daripada yang sebelumnya. So dia is very good conductor lah. Okay, so dari segi perubahan suhu pun dia drop sikit je. So, tapi kalau dia poor conductor, dari segi suhu dia drop banyak. So maksud, sebab tu kita punya relationship inversely proportional lah basically. Okay, so bila dia minta awak lukis graf DT against X, okay, so maksudnya you kena pecahkan graf you kepada material-material dia lah. Okay, so mungkin yang dekat depan ni untuk material C. Okay, yang dekat belakang ni untuk material D. Okay, so dari segi kecerunan, okay, awak boleh study dia daripada value K. Kalau dia ada good value K, okay, K tinggi, okay, maksudnya you punya M akan jadi flat, iaitu value MU akan jadi rendah. Okay, sebab apa? Sebab tadi temperature difference dia pun rendah. So maksudnya temperature difference dia rendah, you punya value M pun akan jadi flat. Okay, sebab apa? Dia punya temperature, perubahan temperature dekat sini pun akan kurang lah. Sebab tu you punya value of gradient you jadi flat sikit. Compared tu dengan bahagian yang warna hijau ni. So sebab temperature gradient dia tinggi. Okay, sebab tu dia ada kecerunan yang tinggi. Okay, so basically conclusion you boleh buat, if you punya value of K tinggi, maksudnya gradient you rendah. Kalau value of K you rendah, okay, you punya gradient akan jadi tinggi, curam. Okay, kalau value gradient tinggi, maksudnya curam lah. So, maka terhasillah graf yang macam ni. Okay, sebab apa? Sebab material C tadi, value K dia tinggi berbanding dengan KD. So, bila value K tinggi, maksudnya gradient kita akan flat. Okay, so jadilah dia graf macam ni. Okay, and then after that, untuk D, value K dia rendah, so gradient kita akan tinggi dia punya value. So curam lah dia. Okay. So itu yang you kena faham lah daripada situ. So okay tak setakat tu? Okay ke? Okay cikgu. Terima kasih. Okay. Alright, good. Okay, so I think that's all untuk chapter 12. Okay. Thermal expansion ni nanti saya sambung dekat kuliah lah. Okay. So now let's try to do the question. Okay. Question exercise 1. Okay. We have a major source of heat loss from a house in a cool climate. Okay, is through the windows. Okay, so maksudnya heat awak tu passing through your window lah. Okay, calculate the rate of heat flow. So maksudnya dia nak kita rate of heat flow. Dia punya simbol apa? Rate of heat flow.
Adakah Q sahaja? DQ. DQ over DT. Excellent. Okay, DQ over DT. Okay, through a glass windows of 2 meter times 1.5 meter. So this is can be your area lah. Okay, in area. And then, lepas tu kita ada and 3.2 millimeter thick. Okay, if the temperature at the inner and the outer surface are 15 degrees Celsius and 14 degrees Celsius respectively. Okay, so dia minta kita cari DQ over DX. So you boleh ingat equation DQ over DX, DQ over DT is equal to negative KA DT over DX. Okay, so sekarang ni value K dia guna glass. Okay, value K guna glass. So kalau you tengok dekat nota kuliah tadi, okay, value K untuk glass 0. berapa 2 ke 3, sekejap saya tengok. This one. Glass 0.8. Glass. Tapi dalam exam dia akan bagi, don't worry. Okay, dia akan bagilah kat bawah tu value K for glass is apa. So ramai dia tinggal saya rasa. So value K untuk glass adalah sama dengan 0.8. Okay. So maksudnya K kita dah ada value. Area pun dah ada value. DT over DX kita boleh cari because we have temperature difference here. Okay, and then X will be apa tadi saya cakap? Length of our conductor ataupun the distance travelled by the heat. Okay, so itu adalah X awak. Okay, so sekarang ni kita nak cari DQ over DX. DQ over DT, so tak ada masalah lah. Okay, tapi benda yang paling penting sekali awak kena tahu direction of heat flow tu daripada mana ke mana. Sebab apa? Sebab dalam equation ni kita ada DT over DX. Macam saya ajar kan, DT over DX kita kena tahu T final di apa, T initial di apa. Okay, so awak tak boleh hentam saja. Nanti awak punya value akan salah daripada segi plus minus dia. Okay, so you rasa heat akan flow daripada mana ke mana? Daripada 14 ke 15 ke, daripada 15 ke 14? 15 ke 14. Yes, 15 ke 14. Excellent. Okay, dia daripada tinggi ke rendah kan? So this is the direction of your heat flow. So you can assume this is you punya temperature initial. Okay, and then that will be your temperature final. Macam tu. Sebab tu penting awak kena tahu macam mana heat tu direction dia flow ke mana. Because we want to determine which is your temperature for initial temperature and then which is your final temperature. Okay. So lepas tu dah settle T final, T initial semua kita dah tahu lah. So tak ada masalah lah. Okay. Masukkan je. K will be 0.8. Okay. And then area dia bagi 2 darab 1.5. It's already in meter. And then DT over DX, so kita masukkanlah kita punya T final tadi, kita dah state 14 minus 15. Okay, and then our DX will be the length of our conductor. Okay, itu yang inilah thickness dia. Okay, macam ni. Okay, so that will be X. Okay, X tu dibagi tak? Thickness dia. Okay, dia bagi 3.2 millimeter. So 3.2 darab 10 negatif 3. Berapa DT over DX awak? Sama ke jawapan dia yang ini? Sama. Okay, good. Thank you. Okay, so maksudnya jawapan dia 750 joules per second. Macam tu je. Okay. Better yang tu. Okay, so now let's try to do question number 2. Okay. One end properly insulated copper rod is length 20 cm and the cross sectional of the rod is 2 centimeter square. Okay, is maintained at the constant temperature 100 degree while the other end is at the temperature of 0 degree Celsius. If the rod is in steady state, so determine the temperature gradient. Okay, dia minta kita temperature gradient. Temperature gradient ni simbol dia apa? Temperature gradient. Kelvin per meter. Okay, unit dia Kelvin per meter ataupun degree Celsius per meter kan? Tapi dari segi simbol dia apa? DT dx. Yes, dia adalah DT over dx. That will be temperature gradient. Bukan DT saja tau. DT saja adalah the change of temperature. Kalau dia minta temperature gradient, maksudnya you need to find this whole thing. DT over dx. Okay. Student selalu tersilap kat situ lah. Okay, dia ingat temperature gradient DT saja, bukan eh. Okay, so for question A, your situation right now is like this. Okay, you ada satu copper rod. Okay, and then that copper rod is insulated. Maksudnya dia insulated. So bila dia insulated, kebiasaannya dia memang achieve steady state lah. Okay, dia insulated. Okay, dan kepanjangan rod tersebut adalah
20 cm. So daripada sini ke sini adalah 20 cm. 20 times 10 to the power of negative 2 meter. Okay. And then dia bagi juga suhu. Okay. Okay, at the constant temperature. So maksudnya satu suhu kat sini 100 degree Celsius and the other end dia bagi 0 degree Celsius. Okay. So sekarang ni dia minta kita the temperature gradient along the rod. So meaning that we need to find dt over dx. Okay. So iaitu kita kena carilah t final minus t initial bahagilah dengan the length of the conductor ataupun the length of the rod. Iaitu kita dah tahu kan 20 cm. 10 negatif 2. Okay. So you rasa yang mana final temperature, yang mana initial temperature? Rasanya? Initial is 100 degrees. Yes, good. Okay, that will be our initial temperature lah, 100 degrees. Okay, sebab the heat flow akan flow daripada temperature yang tinggi ke temperature yang rendah. So this is the direction of your heat flow. So maksudnya, this going to be your temperature initial. This will be our temperature at final. Okay, macam itulah kita nak tentukan final dengan initial temperature kita. Okay, so masukkan je value. Okay, so maksudnya T final kita tadi 0 minus 100. Okay, and then bahagi dengan 20 times 10 to the power of negative 2. Okay, so kira berapa awak punya dt over dx? Negative 100 bahagi dengan 20. Be 500. Negative 5,000. Negative 500. Wait, okay, 500 eh. Mungkin Afiqah mili kot tadi awak tersalah tulis eh. 500. Okay, so degree Celsius per meter. Okay, so kalau you nak tukar Kelvin pun tak ada masalah. Okay, kalau you nak tukar Kelvin maksudnya you kena tambahlah degree Celsius punya suhu tambah 273.15 Kelvin. So nanti dia akan jadi Kelvin lah. Tapi saya tak galak, bukan saya tak galak kan. Saya rasa macam buang masa je tambah. Sebab apa? Sebab dia nak kita nak cari the change of T. So kalau you tambah pun dia akan dapat value yang sama saja. Okay, so sebab tu kita stick dengan Celsius sajalah. Okay. Tapi kalau tambah pun boleh, tak ada masalah. Okay. Alright. So B, the temperature at the point of 4 cm from the hot end of the rod. So maksudnya dia nak kita cari temperature dekat sini. Contoh kat sini kita assume dia ke sini adalah 4 cm. Darab 10 negatif 2 kat sini. Okay. So dia nak kita cari daripada sini ke sini saja. Berapa? Contohlah. Okay. So nanti kita boleh jadikan yang contoh kat sini, kita jadikan dia temperature initial kita kat sini, T initial kita kat sini, and then point yang kita nak cari tu iaitu 4, jadi kita punya temperature final. Okay, so senang je. So dt over dx lagi kan, dia nak temperature dia nak temperature at that point. So maksudnya kita boleh guna dt over dx lagi lah. Okay, iaitu T final minus T initial bahagi dengan kita punya distance ataupun kepanjangan yang dia nak lah, iaitu dx. Okay. So T final kita boleh ambil yang tempat 4 cm tadi tu. That will be our ending point. Okay. So that will be our final point lah. Okay. So itu yang kita nak cari temperature tu. Kita tak tahu berapa. Okay. And then T initial kita adalah 100 lah. Okay. Sebab dia kata starting point kita from our hot end. Okay. So that will be our initial point lah basically. Okay. So 100. Okay. So lepas tu bahagilah dengan 4 cm. Okay, so sekejap Okay, dt over dx kita dah tahu value dia sama tadi. Okay, value dia iaitu negative 500. Sebab apa? Sebab ada word steady state. Okay, sama macam saya cakap tadi kan. Bila ada word steady state, okay, dq over dt kita akan constant. Okay, dan lagi satu, kalau kita punya k, a, ni value, ni equation dq over dt. Okay, kalau steady state, steady, okay, kita punya value ini akan constant. Okay, tak kisah at which point along the rod. Okay, value dia akan constant. Dan kalau kita punya K, awak tengok dalam soalan tu, K awak tak berubah, maksudnya material awak tak berubah, size of your rod pun tak berubah, automatically you punya dt over dx pun akan jadi value yang constant. So maksudnya dt over dx at all point throughout your copper rod tadi pun akan samalah value dia. So that's why you can just take this value untuk kita study soalan number B tu. Okay, so maksudnya negative 500 is equal to T final minus 100 bagi dengan 4 times 10 to the power of negative 2. Ha, cuba kira T final berapa?
Berapa? Is it 80? Okay, thank you. 80 cm. 80 degrees Celsius. Okay, that will be our final temperature at 4 times 10, 4 cm lah basically. Okay. So, soalan C. Dia minta kita cari rate of heat flow through the rod. Okay. Rate of heat flow. Soalan C tu, rate of heat flow. So, maksudnya dia nak kita cari dq over dt lah. Okay. So, gunalah formula dq over dt tadi. Over dt is equal to negative k a dt over dx. Okay. So, k value kita dah ada. Area pun dah ada. Dt over dx pun, saya cakap dia steady state kan. Maksudnya dia constant value throughout the rod. So, senanglah semua value dah ada. So, masukkan je. So, negative k, tadi 0.8k. Area 2 meter times 1.5. And then dt over dx kita dah kira siap-siap tadi, iaitu negative 500. Kira berapakah dt, dq over dx awak? Dq over dt awak. mungkin 30 lebih kot. Cuba tengok betul-betul. 38 ke? Yes. Yes, 38. Okay. So, saya ada silap buat area. Ke 38. Ni, sekiranya pasal dapat 1200. Sekejap, sekejap. 500. Okay, area tadi. Oh, sorry, sorry. Ini yang area. Ya, ya, saya terconfuse dengan soalan sebelum ni kan. Area dia. Okay, sorry. Salah. Area kat sini salah. K kat sini pun salah. Dia dah bagi K value. Saya terconfuse dengan soalan pertama tadi. Ni K value dia. Saya duk ingat dia glass lagi. Sekarang ni kan copper road kan. So, ni area. Cross-sectional area dia 2 ni lah. Sorry, sorry. Saya tersilap dengan information soalan pertama. Okay. So, dia 380. Yang ini 2 times 10 to the negative 4. So dapatlah 38. Okay. Joules per second. Alright, sorry. Okay, so semua okay tak? Okay. Okay, good. So chapter ni senang tau. So kalau you faham konsep dia, boleh score lah basically. Okay, last question. Okay, tak sempat nak habis. Okay, last question lah yang ni. Okay. So, two properly insulated uniform rods D and E make thermal contact at 1N as shown in figure. So basically you ada combination rod sekarang ni, and then that combination rod is insulated. Okay, so rod D and rod E. So the cross sectional areas of both rod are same. So maksudnya you punya A adalah same, and then the rod in steady state condition. So the value of K is given, KD sama dengan K value, KE sama dengan 2/3K. So dia minta kita cari temperature gradient. Temperature gradient saya cakap dt over dx punya value. Okay. So sekarang ni dia nak minta kita cari dt over dx along rod D. So senanglah. Okay, dah ada temperature kan. So kita boleh masukkan je. So dt over dx it's equal to t final minus t initial. Okay. Bahagi dengan the length of rod D. Okay, the length of rod D. So maksudnya L for D lah. Okay. So T final kita saya cakap heat is always flow daripada high temperature to low temperature. So meaning this is the direction of your heat flow. Okay. So maksudnya ni adalah T initial awak. Yang ini akan jadi awak punya T final lah. 80 tu. Okay. Ni adalah T final. Okay. So maksudnya ni T initial, ni adalah T final. So masukkan je. Okay. T final 80 minus 100. Okay, bahagi dengan 20 times 10 to the power of negative 2. So, berapakah? Negative 20 bahagi dengan 0.2. 100 lah kan? Okay. Dapat kan? Yes, yes. Okay, good. Okay. So, alright, thank you. Oh, negative, thank you. Okay. Alright, so Roman 2, the temperature T at the free end of the rod E. Rod E pula dia minta. Okay, so maksudnya dia nak temperature T ni. Berapakah? Rasa-rasa nak guna apa ni? Dia ada work steady state condition. So apa yang kita boleh buat? Fit steady state. Yes, dq over dt kita
Untuk rod D dan rod E adalah sama. Okay, so kita bolehlah buat equation dq over dt. Okay, maksudnya kita boleh buat dq over dt. Okay, untuk rod D akan sama dengan dq over dt untuk rod E. Okay, so kita masukkan formula dq over dt. Dq over dt, formula general dia dah ada dah tadi kan? Negative ka dt over dx. So this is the general formula for dq over dt lah. Okay, so masukkan formula negative k untuk d objek or material d, a untuk objek d juga. Okay, lepas tu dt over dx. Okay, untuk objek d. Okay, so yang ini kita masukkan juga negative k untuk objek e, area untuk objek e, dan juga dt over dx untuk objek e. Okay, so mana yang boleh cancel awak rasa? Tadi dia kata apa yang sama? Daripada soalan. D. Apa yang sama? Area dia kan? Cross-sectional area dia sama kan? Ya, cikgu. Yes. So maksudnya kiri kanan area kita boleh cancel. Okay. So tinggallah negative KD DT over DX untuk D is equal to negative KE DT over DX E. Okay. So sekarang ni kita boleh masukkan kita punya temperature-temperature gradient apa temperature-temperature tadi. Okay. So negative KD, kita masukkan the value K tadi. KD dia bagi bersamaan dengan value K saja. KE dikata 2 per 3 K. Okay, so kita masukkan value-value tersebut dan juga kita masukkan value-value untuk rod-rod tadilah. Okay, dia punya temperature. Okay, negative KD tadi value dia adalah negatif dengan negatif pun kita boleh potong lah kan. Kiri kanan tu sama-sama negatif, so kita boleh potong buang negatif ni. Okay. So tinggal sikit je lah kita punya equation. So KD value the K. Okay, and then temperature difference untuk rod D. Okay, kita T final rod D, T initial rod D lah. Okay, so T initial, T final rod D tadi adalah 80. Okay, minus 100. Dan kepanjangan rod D tadi dia bagi 20 cm. Okay. So ini untuk D, settle. Okay, untuk KE dia bagi K kita adalah 2 per 3 K. Okay, and then temperature difference untuk E, final temperature kita nak cari iaitu yang hujung tadi. Initial temperature dia tadi adalah 80. Okay, and then bahagi dengan kepanjangan rod E adalah 40 cm. Settle. Okay, so sekarang ni you rasa boleh tak cari T? Boleh ke tak? Boleh kan? K dengan K dah boleh settle. So rearrange the equation and then find your punya T. Cuba buat. Berapa T awak? K dengan K ni dah boleh potong. K dengan K boleh potong. And then rearrange and find your punya T. Apa dah dapat answer boleh bagi tahu jawapan awak. Dapat 20, Miss. Okay, good. Ada negatif tak? Tak ada. Tak ada kan? So, 20 degrees Celsius. Okay, that will be answers. So, yang ni salah lah. Sorry. Yang atas tu jawapan dia salah. Tak ada negatif. Okay. Ini salah. Positif. Okay. So, macam tu je. Ingat, kalau ada steady state, so you buatlah cara macam ni. Okay. Kalau nak cari temperature at any point. So, this is one of the idea lah. Okay. So, lepas tu dia minta kita pula cari sketch and label of graph to show the variation of temperature with distance. So meaning that you need to sketch a graph T against X. Okay, so maksudnya T against X macam tadilah yang saya dah ajar tadi graph kita. Okay, T kat sini, X kat sini.
30 mungkin dalam degree Celsius. X kita dalam berapa tadi? Kita dah convert kan pada meter. Okay, kalau nak buat dalam cm pun you ambil lah dalam cm. Okay. So, rasa-rasanya tadi rod kita. So, kepanjangan ni kita boleh bahagikan ikut kepanjangan rod tadi lah. Okay, so kosong kat sini sampai 20 meter kita ada rod D kan. So, kat sini 20. 0.2 lah kita guna meter. Jadi 0.2 kat sini. And then tambah lagi dengan 0.4. So, maksudnya 0.2 tambah 0.4 jadi 0.6. Okay, that is ni rod D. Ini adalah rod E. Okay. So macam itulah basically. Level macam tu. Okay. Okay. So sekarang ni kalau awak tengok K untuk D dia bagi K. K untuk E dia bagi 2/3 K. Okay, saya cakap tadi macam mana kita nak tentukan kecerunan kita, kita kena tengok value of K kan. So you rasa value K mana yang tinggi? D ke E? Based on the value that is given. Value K mana yang tinggi? Huh? Anyone? D. D, yes. Sebab ni satu D. Kan? Satu. Yang ni 2/3. Kalau tekan kalkulator 2/3 dapat 0.something. Berapa? 0.7. Ini 0.7. So maksudnya value K D ni lagi besar. So saya cakap kalau value K tinggi, apa jadi dengan gradient kita? Besar ke kecil? Kecil. Yes, M kita akan kecil. So maksudnya KD tadi besar kan? So M dia akan kecil lah. So K lagi satu tadi, KE kita, value K dia rendah. So maksudnya gradient dia akan tinggi. Maksudnya curam lah KE. Okay, so maksudnya untuk KD, so ni bahagian D yang depan kan? So kita lukis lah gradient yang agak flat macam ni. Okay, so bila dia sampai dekat point ni, okay, kita lukis gradient yang curam sebab value M dia akan besar. So maksudnya mungkin ke sini macam tu. Okay, so maksudnya you kena nampakkanlah perbezaan gradient diorang. Okay, so lepas tu you label lah dekat sini temperature untuk D tadi initially 100. And then dekat sini dia adalah 80. Okay, so dekat sini tadi dia adalah 20. So jangan sampai kosong tau. Ikut information yang awak dah kira ni. So dapatkan 20 tadi dekat atas tu. So lukislah 20 kat situ. Okay, so macam ni lah awak punya graph. So any question tak? Okay ke? Nak salin graph sekejap boleh? Okay boleh boleh. Okay. So faham kan macam mana nak lukis, nak sketch graph dia. So kita tengok value K dia. Kalau K tinggi maksudnya M kita rendah. So M rendah tu maksudnya gradient kita rendah. Bila gradient kita rendah flat sikit lah kita punya gradient tu. Okay, kalau gradient kita curam tinggi value dia maksudnya value gradient, lukisan gradient kita tu agak curam sikit. Okay. You tak boleh tunjuk gradient yang sama kecerunan dia nanti salah. So at least macam you tunjuk satu tu curam sikit daripada satu pun okey dah. Okay, yang lain ada question tak? Semua okey ke? Okay. Okay, Iman Harisah okey? Asif okey? Okay. Asif ada tak? Asif ada. Siapa tadi yang tak ada? Halil. Ada tak? Ada pergi mana? Ada tak sihat ke? Sebelum ni Halil ada tak? Tak perasan? Ya, ya. Oh, wah. Ada. Pergi mana? Ada. Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan, saya rasa sampai situ je kot hari ni. So nanti cuba try buat soalan empat tu. Dia lebih kurang je. Okay, senang. Okay, so try buat soalan empat. Okay. So I think that's all for today for me. Okay, thank you very much. See you guys on Friday. Okay, Friday kita buat tutorial lagi ya. Okay. Alright, so thank you. Thank you, Miss. Terima kasih. Thank you, Miss. Alright.